ไม่อยากไปนั่นไปแล้วไม่ได้ไปแล้วAda apa je mah?
ada kontrol guna button je. Boleh eh bang? Boleh ada. Payah nak susah-susah lain. Tidak bang. Ada. Naik kuda. Dua lang. Sini lah. Piu, tengok tu Zepiu, patung tu. Orang ke apa ni Zepiu? Ni orang ke apa ni?
OK， 你慢慢走啊。啊，我去买豆浆吃。OK， 好。老板，爷爷，我老板。不是金哥。金哥。他在那个门口。金哥。他做老板。他做你妈铺老板。Angin tolak ni. Teruk ah brand ni. Angin tolak. Ah ni. Macam tu ni. Mana boleh? Angin tolak ni. Teruk ah brand ni. Angin tolak. Ah ni. Macam tu ni. Tak payah balik masuk pergi sana tu. Sini adik. Aduh, jom tu. Jom. Eh, jap. Tak payah. So, kenapa tak? Ha, ya pegang. Tengok atas ni dulu lah. Tengok atas ni dulu jom. Tu baju dia tu? Mama, permainan. You
toilet ke bang? Toilet. Dapat kencing, bukan dah.